Nombor 8. Now, PE multiple mereka atau menandakan berapa kali kita sanggup bayar dalam bentuk premium untuk setiap satu share syarikat Mr. DIY ini. PE multiple mereka ialah 31.5 kali, atau ia menandakan 317 juta ringgit dalam bentuk profit Mr. DIY ini kali dengan 31.5 PE multiple, bersamaan dengan nilai yang mereka nak target is 10 bilion ringgit. Setiap satu ringgit earnings kita sanggup bayar 31.5 kali untuk dapatkan share mereka. Yang ke-9, dividend policy Mr. DIY ialah sebanyak 40%. Wow, sangat bagus. Maksudnya di sini ialah setiap kali mereka membuat profit, bayangkan profit mereka kalau 100 juta, mereka akan memberi balik cash ini sebanyak 40 juta kepada pemegang-pemegang saham. Anda dan saya, kalau anda pemegang saham Mr. DIY, ada tak beli? Okey, bayangkan sekarang ini profit mereka melebihi lebih kurang 300 juta. Jadi mereka sanggup membayar balik lebih kurang 120 juta kepada setiap pelabur dalam bentuk share, dalam bentuk dividen. Bagus tak bagus? Yang ke-10 dan terakhir sekali, mereka ada dalam perancangan mereka beberapa bisnes yang lain selain Mr. DIY, yang mana mereka akan membuka banyak lagi stores atau cawangan. Mereka juga ada Mr. Dollar. Mr. Dollar ialah satu perusahaan yang mana mereka akan menjual barangan, yang menjual barang RM2 hingga RM5. Apa-apa sahaja barangan di luar sana yang mereka percaya pada harga yang sangat murah. Dan mereka ada Mr. Toy, yang mana permainan untuk kanak-kanak atau anak-anak kecil. Okay, banyak store mereka dah target. Dan mereka juga dalam perancangan untuk membuat satu warehouse ataupun gudang untuk mereka simpan barangan-barangan mereka. Okay, sebagai conclusionnya ya kawan-kawan, saya sebenarnya rasa sangat teruja sebab ini adalah satu bisnes bricks and mortar, bisnes yang boleh dipegang, boleh dirasa, boleh ditengok, boleh dilihat, right? Dan ia bukan sebuah bisnes teknologi atau IT yang mana ia mempunyai valuation yang tinggi, juga seperti Mr. DIY. Jadi saya sangat teruja sebab Mr. DIY ini menggunakan proses yang dinamakan exponential growth of capital ataupun capital mechanism untuk membina bisnes mereka. Mereka menggunakan apa yang kita guna atau ajar atau tunjuk kepada beberapa student-student kita untuk mengguna semasa mereka bina syarikat mereka sendiri through capital mechanism. Dan yang terakhir sekali, bayangkan sebagai founder kepada syarikat ini, Mr. Tan dan family, bila mana syarikat ini diapungkan, pegangan saham mereka akan turun menjadi 50.6%. Tapi 50.6% daripada 10 bilion ringgit menandakan net worth mereka ialah 5 bilion ringgit. Saya tanya kepada anda founder-founder syarikat di luar sana, nak tak kalau net worth anda 5 bilion atau hanya 1 bilion? Sekali lagi, saya nak tanya kepada anda founder-founder syarikat di luar sana, nak net worth anda RM1,000, RM100,000 atau nak 5 bilion? Bayangkan, 50% daripada pegangan 10 bilion ialah 5 bilion. Apa yang anda nak lakukan jika anda mempunyai kekayaan sebanyak 5 bilion? Apa yang anda nak buat kalau inilah tahap kekayaan diri anda dan untuk family anda? Adakah anda akan membuat sesuatu untuk orang di luar sana? Allahualam. Walau bagaimanapun, ini adalah perkongsian saya tentang Mr. DIY, bagaimana ia akan melakarkan satu fenomena baru dalam dunia bisnes dan industri di negara kita. So, I'm here for them, and I hope one day anda juga menjadi seorang tycoon seperti the founders of Mr. Tan family and Mr. DIY. I see you again soon. Alright, salute, go out there, make sure you create precision.